بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جديد إن شاء الله تدعن نجم ودي الله هاني كتاك مألواتان إن شاء الله. sebelum tu saya hanya tunjuk dulu kasturi yang kita ada ni, kasturi yang terbaik ya, insyaAllah. Okay, dalam dia memang kita ada letak bahan-bahan seperti teras-teras kayu, teras-teras yang kebaikan lah, gemunggal, bidara, raja kayu dan lain-lain untuk mengubati segala penyakit-penyakit, insyaAllah. Ini boleh dapat dekat dalam link, insyaAllah saya akan letak link dia tu, tuan-tuan boleh tengok. Okey, saya copy link. Okey, saya copy link dulu. Okey, saya pin kepada yang no, yang mana yang boleh dapatkan, dapatkan ni insyaAllah. Okey. Okey, jadi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tuan-tuan, pertama sekali tuan-tuan boleh share-share dulu sebelum kita panggil pesakit masuk. Panggil pesakit masuk. Waalaikumsalam semua. Boleh share-share dulu video live ni insyaAllah. Itu kita akan beritahu kebaikan dia banyak lah. Jadi tuan-tuan, no, kebaikan dia untuk kita melawan sihir apa santau apa ni, boleh dapatkan dia di link Shopee ni insyaAllah. Harga dia RM 28 insyaAllah. Duduk. Assalamualaikum. Duduk. Jadi insyaAllah kita akan buat rawatan ni. Harga dia RM 28. Banyaklah khasiat dan kegunaan dia insyaAllah. Jadi sebelum tu tuan, saya minta tuan-tuan share-share dulu. Kita akan buat rawatan. Mah, siapa yang sakit duduk sini? Jadi tuan-tuan boleh ikut yang mana sakit apa semua boleh. Okey, apa masalah? Nak ada mic. Nak puan pakai mic. Buka kepit ni. Kepit tuan-tuan mana lah. InsyaAllah buka tak nampak insyaAllah. Nak kepit ke? Bukan jari, kepit kan. Itu bukan cik jantung lah bukan lah. Haa buat lah. Tak nampak. Okey. Sakit apa? Cuba cerita lagi. Sakit apa? Buka main lah, tak nampak buka. Haa okey. Sakit apa lah? Nak buka lah, buka lah. Buka tu, buka tu. Nak muntah, muntah lama lagi. Ngamai-ngamai tu benin. Okey. Apa dia sakit apa? Sakit kepala. Dia jadi macam mana? Gangguan. Banyak hari lah. Oh. Buka komputer tak keluar dah. Dia kerja di mana? Dia orang dekat juru. Saya orang juru. Oh, juru. Oh, juru pukul 4 dah pergi lah. Ah tu dia pasal muka pasal macam family tu. Dah pindah sini ke? Mai dua hari. Iyalah. Macam bisa tengok muka tapi tak apa insya-Allah. Dia dulu bisa rawat ke sebelum? Pernah dah. Dulu okey dah. Dulu okey lah. Lama lah banyak tahun dah kan. Oh, sekali. Sekali ustaz. Sekali tu eh. Ha ha. Dia kerja sebagai apa? Dia kelak sana. Oh, kelak ah, kerani ah. Ya. Sebulan. Baru sebulan kerja. Tidak, sebelum tu dia kerja tempat lain. Okay. Okay. Tak ada masalah. Dia masuk tempat baru tu je dia macam ni. Bukan komputer dia jadi tak boleh. Dia tak nak buat. Okey, insya-Allah. Baik. Ini dia, ambil ni. Okey. Insya-Allah. No, kita banyak-banyak doa kepada Allah Taala. Kita main ni istighfar dulu 3 kali niat ya Allah tuanku aku nak buat rawatan ni kerana Allah Taala. Insya-Allah. Jangan rasa takut bah biar. Dia nak buang apa yang masalah ni. Ha. Okey. Abang duduk belakang dulu ni. Dia ada sakit lagi tak saudara tu? Dulu main rawat tak boleh kencin. Dulu dia kencing kerak. Itu okey lah semua tu. Ustaz pun pernah sekali buat. Sekali kan? Tak apa. Ni ayak ambil tak sikit bang.
Okey, insyaAllah. Ni boleh cakap tak ni? Cik nama apa? Nordini. Suami main duduk dekat sini tu. Anak ayah. Anak ayah? Ayah. Ni isteri. Oh, okey, main duduk dekat. Main dekat, duduk dekat. Ayah muda lagi tak apa. Dia umur apa ni? 21. أستغفر الله العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبوا لندوا بناني سبوا عن طريق الوجبة Apa menyebabkan hang teriak? Apa sebab hang menangis? Berapa hang nak duduk dalam tubuh badan dia? Ha? Apa tujuan hang nak ganggu dia? Cakap. Apa sebab dia? Siapa hantar hang mai? Siapa hantar hang mai? Masuk gebeh, masuk gebeh. Ha, siapa dia? Hantar hang mai. Siapa dia hantar hang mai? Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wa la ilaha illallah. Siapa dia hantar hang mai? Berapa orang kacau dia? Bagi hang dia sikit pala hang punya kerja ni. Ha? Dia lama dia sembuh ni elok ni. Hang ganggu pula. Siapa dia ni? Orang lain pula ke apa? Ha? Ataupun benda yang sama awak ke? Ingkari ha? Mengingkari segala perjanjian satu yang kita buat. Ha? Hang tak boleh ganggu dia. Ke ataupun benda lain pula. Cakap. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديه وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم Abang, Abang ada mana? Abang, Abang tak mau sakit Abang? Bukan? Abang, tak mau sakit Abang? Abang, okey? Siapa hantar? Siapa hantar? Okey? Bismillahirrahmanirrahim. Pegang dah, ayo. فلما ألقوا قال موسى ما جبتم به سير إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون Okay, dan ini kalau hantar mau keluar keluar Bismillahirrahmanirrahim Keluar semua daripada perut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kumpul semua dalam perut. Kumpul yang mana hang bagi sakit. Hang keluar daripada mulut hang. Keluar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la sharika la. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahu Akbar. Keluar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر Keluar segala bisa dah Bismillahirrahmanirrahim Balik pula tempat saya hang Buka sini tempat saya hang Balik pula tempat saya hang Hang buat keluar dulu segala racun bisa yang hang tak dalam badan dia Hang balik pula saya
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تحصنت بذي الملك والملك واعتصمت بذي العزة والجبار وتوكلت على الملك الحي القيوم الحليم الذي لا ينام ولا يموت. دخلت في حرز الله، دخلت في حفظ الله، ودخلت في أمان الله بحقك يا عين صاد وفي وبها ميم عين سين قاف. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Allah ya Tuhanku. Aku kangen ya Allah. Yang aku tarik bukan atas tubuh badan ya Allah. Aku tarik segala jin-jin yang menempel di atas tubuh badan ni ya Allah. Aku tarik ekor ni ya Allah. Wala haula wala quwwata illa billah ya Rabb. Wala haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Wala haula wala quwwata. Dah muntah. Bagi tepuk belakang badan. Dah muntah. Muntah keluar semua habis. Tak baik nak bismillahirrahmanirrahim. Allah. Mana kasuri buka dah mana ni? Mana? Dia buka dah. Mana pakai? Meh bapak suruh tengah sikit. Sapu kat hidung ni. Ha. Jadi duduk dulu. Baik. Ambil tisu, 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 tisu lah. Ni gangguan lah, gangguan baru pulak ni. Buka hat lama. Kulak lah. Kulak lah, insyaAllah. Dia macam diganggu dah lah. Mengganggu. Dia kerja ni macam ni. Sampai HR tu macam nak tak kerja lah ni. Loh. Kami ambil dia tak gambar pusat rawatan ni kan. Sebab abang main ubat dia. Saya pembik dia tu macam lain-lain lah. Balik. Dia sesuai tak kerja situ? Ambil mic sat, ambil mic tu. Cabut. Adik, kau okey tak kerja situ? Dia stres juga lah kerja situ. Stres? Kerja banyak. Boleh lah. Kadang-kadang okey, kadang-kadang tak okey. Pasal apa jadi macam ni? Apa masalah dia? Tak. Hujung-hujung bulan tu dia memang sakit kepala. Memang sakit. Kau ada orang tak suka kalau orang tempat ajar tu? Tak tahu. Tu ada pak aja Cina lah. Cina. Okey Cina lah. Mm. Orang lain okey ke ada orang lain sakit juga? Orang lain okey. Kira baru-baru ni memang kepala sakit sangat-sangat. Lepas yang teruk kepala. Tengoklah kalau rasa dia benda tu dah keluar lah. Kalau rasa dia boleh kerja, jauh lah tak boleh. Tukar pak aja lain lah. Buat jenang. Kalau dia rasa macam pi tu tak boleh pi. Maksudnya tak sesuai lah. Tak sesuai lah. Dan ya lah. Benda-benda bila kita dalam keadaan lemah. Dia akan ganggu kita. Dulu dia sakit apa dia buat saya tak ingat sekali. Dulu macam dia kan benda senang masuk. Dia kat sekolah histeria kan. Kat sekolah. Tapi lama dia okey noh. Lama dah okey. PD. Masa di 94 tu, oi 3-4 tahun dah pasal. 3-4 tahun kan. Sebelum Ustaz Arif ni kan. Sebelum Ustaz Arif ni kan. Ha, ada lagi, dia ada lagi. Tarik apa motor noh? Setahun lebih noh. Ha, tapi kami pergi tu awal daripada tu. 2019 lah. Ha. Baik dah. Kau pun syukur. Okey noh. Sekali je lah. Ya Allah. Ni jumpa ustaz ni kan macam rezeki lah ni. Alhamdulillah. Saya buat kebetulan ada. Kata tak selalu saya tak ada. Dia ni ada buat tu. Masalah makcik ni lama dah tu. Dah 3 tahun lebih dah. Makcik memang makcik orang disihat lah. Bapak budak dekat rumah aja. Bukan ada masalah sangat pun. Apa punca dia. Cucu makcik naik motor laju je. Dia marah ni. Bergambar dia pun makcik bawa. Makcik masalah dia macam ni ustaz. Makcik berubat. Lega. Tapi lega jadi balik. Lega bukan sakit yang sama. Sakit berlain-berlain. Mula-mula tu makcik tak berubat kan, di kampung. Makcik pun tak sangka kan. Makcik berubat dengan anak hospital lah. Tak bukan hospital. Pergi swasta. Anak-anak lah bawa pergi. Swasta pergi malam-malam macam-macam jadi. Jadi nak tidur, sekembung, senok, macam-macam jadi lah. Nak penat, tak penat. Berhangat bawah daripada sampai ke kaki lah. Lepas pergi hospital tu. Swasta dia pocek makcik. Dia kata makcik ada apa batu dalam pedu. Lepas tu buang lah. Dan anak-anak malam makcik tak apa-apa. Makcik takut. Lepas masing-masing anak-anak pakat suruh-suruh juga. Makcik lah nak kelega. Ya tak, ya buat lah. Makcik buat lah. Buat lepas sebulan makcik buat tu tak hilang juga. Tak hilang ni main pesyelan pula. Sakit pesyelan pula. Kalau dia kata penuh habis badan ni. Kata tak tahu orang nak ambak kata ni. Mangkit tak boleh garu lah ni. Kuku ni ambil sikat garu. Habis tu dah lega bab tu. Ha, main pesyelan pula. Niat baru ni. Makcik tak boleh jalan ni. Makcik tak boleh jalan. Pakai tukat pimpin ni. Makcik berubat ni. Ni melalui makcik berubat tu. Alhamdulillah boleh lah berjalan. Tapi tak mau hilang. Tang tu ni dengan tang ni.
Kadang-kadang dia rasa macam nak penat gitu. Habis itu kan di rumah makcik tu, di rumah makcik ni makcik beli minyak hat ustaz tu, minyak hat yang bisa kita buat dengan masak melepoh jam tu. Anak makcik beli 2 botol yang tu, 2 botol minyak kasturi hat ustaz. Anak makcik aja beli ubat ya. Habis itu kan ubat tu makcik letak malam-malam makcik, rumah makcik dah lapis dengan tuan nama papan. Ubat tu baru-baru ni lah ni, sebelum mengundi tu. Anak-anak makcik tu contohkan anak-anak makcik-makcik, dia pun macam tak pernah nak percaya. Masuk telinga kanan keluar telinga kiri je. Macam tak percaya mak sakit bukan apa tak percaya. Jadi dia pun tak buntu, dia nak ubat tak tahu. Ubat yang usat tu, makcik bubur banyak-banyak ubat tu. Ubat tu yang dia ambil 2-3 malam makcik heran, pasal apa ubat ni berubah tempat. Makcik tanya anak-anak ambil kedok, dia tadi tak ambil. Habis tu malam yang ketiga, keempat tu terpawai tu dia angkat letak atas tilam makcik ni. Ui kata pasal apa meter ni. Kau di rumah ada salah? Ha, di rumah pun sama lah. Tapi lah ni alhamdulillah di rumah tu makcik ni anak melangkan makcik balik daripada Kuala Lumpur. Dia ambil daripada Kuala Lumpur tu agak asam garam dengan ni dia ni lah kita buat. Tapi alhamdulillah lah rumah tu. Masa lah ni lah di rumah tu alhamdulillah. Tapi lah ni makcik tak balik ni rumah. Kalau makcik balik pasal sakit sangat makcik di rumah anak makcik. Rumah tu makcik tak contoh kat besar. Makcik takut kan duduk lama-lama takut nak balik ikut tak berani pula di rumah tu. Ini gambar dia ni makcik bawa ni gambar budak ni. Bukan ada pasal sangat pun. Tak apalah makcik. Jadi tu jangan tuduh apa-apa ambil pergi lah. Bukan tuduh sah. Orang dia masuk bubuh orang tengok. Bubuh apa? Bubuh benda lah jamban makcik tu. Kok jamban tu. Kok tu buka. Habis tu kawan sebelah tu dia minci manis. Minci manis dia duduk cuci buah pinggan. Tiap malam duduk bangkit lain lah tak ada. Habis tu dia tengok ada orang lain nak masuk. Bila ada orang masuk, lepas tu dia ingat orang nak masuk rumah dia. Dia kata, budak ni nak masuk rumah dia ke? Kawan masuk rumah dia. Dia dintai. Dintai-dintai tengok budak ni. Budak ni bukan ni kawan ni. Tak apalah. Dia buah apa kat liat makcik? Dalam bilik, dalam kok jamban tu macam tak tahu maklum lah dia buat apa. Tapi kok makcik tu terbuka, kok makcik terbuka. Anak beli zin tu tutup melayan tu. Zin ada kok makcik tu. Dia duduk masuk tu dia duduk bubuh benda tu. Tapak kasut dia tu berapa kali lah anak makcik tu tengok. Dia masuk lorong tu, lorong pijamban je. Makcik tu, bukan ada lorong tak lain lah. Lor ni dia menjaga benda lah. Dulu dia menjaga burger. Lor ni dia, orang kata apa, dia burger dia pun tak ambil atas kok lah dia. Bubuh tak, ni makcik. Makcik, ya? Kepik tak tahu mana? Kepik tak tudung ke apa? Mana? Makcik takut yang lingkup dan ni tahu pula hari ni. Tak apa kita tak tunjuk muka. InsyaAllah. Tak apalah. So ni kita tiap. InsyaAllah apa kita tiap makcik. Semoga Allah Ta'ala sembuhkan kita. No. Apa kita Allah Ta'ala sembuhkan kita, tak ada usaha lain. Kita usaha dulu. Kita tiap supaya tak ada orang-orang sihir daripada tubuh badan kita, insyaAllah. Kalau kita tengok dengan rukyah ni. Makcik sebelum ni pergi berubat asal macam mana? Makcik ubat memang lega. Makcik ubat alhamdulillah. Ada tindak balas apa lepas makcik ubat? Tindak balas tak ada. Cuma dia kurang-kurang dia lega. Tapi lega saatnya. Lega dia akan ni balik lah. Dia akan jadi balik lah. Tak apa makcik. Mari dekat sikit. Ayak tu buka bang. Budak-budak je ke budak? Ya, sama dengan dia. Pasal apa dia duduk main rumah tu? Tiba? Dia main buku benda tu, makcik salah dia main dia buku benda. Benda apa makcik nampak benda? Benda tu makcik tak nampak, tapi bila makcik pergi ke belakang, makcik masuk main dia ada lah paksaan makcik tu macam-macam lah. Takut lah. Semasa kejadian rumah makcik tu, yang makcik kata tu, ni minyak tu, botol tu duduk balik, kotak, ada kotak belakang tu. Dia duduk main tu, minyak tu makcik tak tahu, makcik naik baca Yasin ni, makcik kembang bulu rumah ni. Makcik baca Yasin 7 ni. Makcik baca Yasin 7 sampai habis. Lama-barulah aku redor sikit. Ha, tu dah makcik pasang radio hak mengaji tu, makcik pasang radio hak, apa surah ni apa. Apa surah-surah rukyah lah. Ada surah-surah ni lah, surah Al-Baqarah. Sama habis makcik habis pasang ni Al-Baqarah tu. Dia boleh tutup radio tu. Radio sengat radio tu. Dia gangguan rumah tu. No. Tak apa. Makcik main dekat sikit. Isan makcik main di rumah, balik dia sakit. Betul. Tak apa. Kita tengok. Makcik buka tangan ni. Istighfar banyak. Astaghfirullahaladzim. Niat ya Allah Tuhanku. Niat ya Allah Tuhanku. Aku main berubat ni kerana nama Allah.
minta keluar apa yang ada dalam badan aku. Astagfirullah. InsyaAllah tak nampak muka orang, jangan takut. InsyaAllah. Okey, macam dengar apa saya baca lah. A'udzu billahi samiil 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil 'aalamiin arrahmaanir rahiim maaliki yaumiddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdinash shiraatal mustaqiim. Shiraatal ladziina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdaalliin. Amin. Sebelum ni mak cik ada mimpi apa tak? Mimpi mak cik jangan mimpi. Mimpi jangan mimpi. Tak pernah mimpi pelik-pelik tu, tak pernah. Tak dah. Ada mimpi orang bagi menyusu bayi apa tak? Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man zal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihi wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hafzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai segala jin-jin yang berada di atas tubuh badan ni, aku perintahkan kamu keluar. Jika kamu adalah jin-jin sihir, maka kau gerakkanlah jari-jari dia. Jika engkau daripada jin sihir, kau gerakkan jari-jari dia. Jika kau adalah perbuatan sihir, tentu kita tengok lah jari makcik ni bergerak. Jika kau daripada buatan sihir, kau gerak jari ni. Gerak tangan dia tu, tengok. Betulkah kamu dari sihir? Makcik gerak sendiri kau ni, benda dia gerak sendiri? Tak gerak. Ni dia gerak sendiri lah ni? Tak gerak. Jika kamu betul-betul kamu buat atas tubuh badannya, cuma kamu genggam tangan ni. Kamu genggam tengok, kalau betul kamu sihir yang telah dihantar untuk makcik ni, semua kamu genggam. Tutup balik tengok jari ni. Tutup balik kalau kamu betul-betul. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. فلما ألقوا قال موسى ما جبتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Adakah kamu sihir daripada tanah kubur? Kalau kamu sihir daripada tanah kubur, kamu genggam. Nampak noh tangan dia noh, tangan dia mula. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma alqaw qala Musa ma jibtum bihi sir inna Allaha sayubtiluh inna Allaha la yuslihu 'amalal mufsidin wa yuqallahu alhaqqu bikalimatihi walau karihal mujrimun. Ni gerak ni macam buat ke dia gerak sendiri? Macam bahasa apa ni bila dia baca ni? Macam tak bahasa apa. Ni tangan ni? Tak rasa. Ni boleh jadi merekod ni. Tak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tahassantu bizil mulki wal malakut wa antasantu bizil 'izzati wal jabarut wa tawakkaltu 'alal malik al hayy al qayyum al halim alladhi la yanamu wa la yamut. دخلت في هرز الله دخلت في هبز الله ودخلت في أمان الله بحقك هيا عين صاد كفين وبها ميم عين سين خاهمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aku perintahkan kamu wahai jin-jin sihir, baliklah kepada tempat tuan kamu, baliklah kepada tempat asal kamu, keluarkanlah daripada tubuh badan ini. Kepala tengah-tengah tu sakit lah Ustaz tekan. Sakit? Saya tak tekan, saya tak tekan. Dah tahu lah Ustaz tak tekan. Tapi kadang-kadang dia sakit kepala. Sakit kepala. Ya Allah Tuanku, sembuhkanlah penyakit masjid ni. Ya Allah, ya Allah, keluarkanlah segala jin-jin. Wahai jin-jin, janganlah kamu sombong dan degil. Keluarlah. Keluar kamu balik pada tempat asal kamu. Balik pada Tuan kamu. Bismillah, ni bukan tempat kamu. Bismillahirrahmanirrahim. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين والله غالب على أمره يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد
لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. Keluar. Keluar semua. Keluar ikut tangan kau ni. Bismillahirrahmanirrahim. Apa yang hang letak dekat sendi-sendi dia, keluar. Semua keluar. Keluar semua. Keluar melalui mulut dia. La haula wala quwwata illa billahil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Aku perintahkan kamu keluar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Keluar semua. Bismillahirrahmanirrahim. Minum sikit yang masjid. Minum. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Minum kopi. Tengok dia keluar tak. Bismillah. Okey, cukup. Tawa. Cukup. Alhamdulillah. Bismillah. Keluar semua. Keluar apa yang ada semua, keluar. Jangan tinggal sikit pun dua pedang ni. Keluar. Yang ikat-ikat dekat sendi-sendi dia, ikat tulang-tulang dia semua, keluar. Keluar segala bisa-bisa yang tinggal. Auzubillah masyarakat wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Masa panas tak keluar, Majik? Muka panas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kena dia sakit ni, dia rasa macam nak penat ni. Baik kau ingat. Tak apa belok. Makcik pegang, ambil tangan makcik tu, letak di perut. Letak di perut macam ni. Okey noh, sambil saya baca tu makcik pusingkan dia. Pusingkan dia boleh, insyaAllah. Pusingkan dia boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Pusing. Tak keluar apa yang ada, pusing. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi awqifni mawqifal azzi wal kamal wal bahjati wal jalal hatta la ajida fiyya daratan wala daqiqatan illa wa khad ashiyaha min azzi azzika ma yamna'uha min adlil ghayri hatta ushahida dhulla man siwil azzati bika muayyada bi rukhikhati min rum yakhda'l biha kullu shaytanin marid wa jabbarin anid wa abkaliya dhulla al-ubudiyati fil azzati baku'an yabsutu lisan al-aitiraf wa ya'midu lisan da'wa innaka antal azizul jabbar mutakabirul kuhar وكل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من ذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله تبوك تنقى كي سكيت ما تبوك لا إله إلا الله وحده لا شريك له ماشي تبوك dengan tangan macam أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق تبوك دوبلا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي تبوك دي بدن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Oh, jangan lupa dapatkan minyak kasturi untuk ikhtiar kita dahulu. InsyaAllah semoga Allah Ta'ala menyembuhkan tuan-tuan, insyaAllah. Jadi saya mohon ampun dan maaf jika ada terkasar bahasa daripada saya. Sesudahi wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.